Hai guys, pandemi COVID-19 dan kesannya di Sabah, sudut pandangan suara masyarakat. Sabah sekali lagi tular mengenai isu vaksinasi paling tercorot dan tidak mencapai target yang diinginkan. Jika kita lihat kepada peratus vaksinasi di Sabah kini, jelas menunjukkan Sabah masih di kedudukan paling bawah sekali di antara semua negeri dan masih tidak mencapai target peratusan yang diinginkan. Kita tidak boleh salahkan mana-mana pihak kerana jika kita lihat sendiri faktor geografi, faktor perhubungan seperti jalan raya dan masalah capaian internet di Sabah amat mendukacitakan. Dan ini adalah penyebab kepada masalah ini berlaku. Kita inginkan keadaan kembali normal dengan 80% rakyat sudah divaksin. Namun apa tindakan kita? Bagi golongan anti-vaksin ataupun mereka yang percaya pada berita palsu dan tidak benar, harap kalian boleh membantu negara mencapai sasaran herd immunity dan merubah situasi daripada pandemik kepada endemik. Sedikit perkongsian daripada masyarakat Sabah mengenai isu vaksinasi. Bila kita dapat vaksin? Masa 9 hari bulan Okey. dekat SMP Pulau Raya. Okey. Itulah. Okey. Jadi apakah perasaan anda untuk dapat vaksin? Selepas saya dapat vaksin ni, saya apa-apa jugalah. Okey. Cuma mungkin efek sampingan dia malam cepat mengantuk, cepat makan. Itu sajalah. Saya rasa okeylah. Pada saudara-saudara yang belum mengambil vaksin, ambillah vaksin. Ini untuk kebaikan semualah. Itu saja. Terima kasih. Okey, kenapa Sabah antara negeri yang paling kurang lah untuk mendapatkan vaksin ini? Saya rasa kita boleh melihat daripada geografi kita punya daerah negeri sendirilah, dan selain itu kita juga kena lihat di Sabah ni ramai warga asing. Jadi dalam kes-kes begini dia sebenarnya satu cabaran lah buat kita, sebab untuk kita cover satu Sabah ni memang memerlukan masa yang panjang lah, dan tenaga kerja pun sangat kurang. Jadi sebab itu kalau kita lihat pada hari ini ada pelbagai agensi dan NGO yang turut serta membantu KKM untuk program vaksinasi ini. Jadi saya rasa kalau lebih banyak sukarelawan yang dapat membantu, kita mungkin dapat membantu untuk kita percepatkan lagi program vaksinasi. Sebab kalau kita tengok di sini pun ramai yang tidak dapat hadir kerana mungkin jauh untuk hadir ke sini, ataupun kita tidak cukup tenaga kerja, sebab biasanya satu tim yang hadir itu hanya beberapa, tidak ramai, dan untuk kita cover satu tempat itu agak mencabar lah. Nah, itu antara saya rasa yang saya lihatlah kenapa Sabah ini antara negeri yang tercorot lah. Sebab kalau kita masuk ke pedalaman itu ambil masa yang lama, dan perjalanan itu pun tidaklah semudah yang kita sangka. Kita perlu daki bukit, ada yang perlu berjalan kaki. So faktor-faktor itu antara penyumbang kenapa Sabah antara negeri tercorot lah, dan saya harap kita dapat atasi masalah ini agar semua penduduk Sabah sebolehnya dapat vaksin lah. Panjang kami membuat outreach di kampung-kampung lah, iaitu satu tempat yang susah mau dicapai. Selalunya yang kami pergi, pencapaian tu dekat-dekat 1,000, ada yang lebih 1,000. Jadi apabila mencapai angka 1,000 tu, itu merupakan satu angka yang sangat-sangat bagi saya lah menggalakkan orang untuk mengambil vaksin. Satu, tempat yang susah dihubungi, jadi outreach ni kena ke sana supaya orang kampung lebih senang mengambil vaksin. Senang. Saya cakap ini dalam bahasa dusun lah, bahasa dusun. Saya tahu kenapa tidak buat dari dulu begini, baru sekarang buat. Jadi saya pun explain lah, kami tukar plan, pihak yang berkenaan tukar plan untuk pergi ke tempat-tempat sini lah. Jadi syukurlah, alhamdulillah, strategi yang digunakan sangat berkesan. Selalunya outreach yang lama saya capai dekat 1,000, ada yang lebih 1,000. Okay, kenapa negeri Sabah ni masih dalam carta penerimaan vaksin tu di bawah sekali? Tidak last day, tidak capai pun 50%.
kemungkinan besar faktor geografi lah. Okay? Macam kita tadi kan, sebelum ni tidak ada average. Jadi dipikir-pikir kenapa kurang rupanya orang susah pergi ke pusat-pusat pemberian vaksin ni, terutama di kawasan bandar. Dan of course lah ekonomi lah. Yeah. So, untuk ke bandar memerlukan pengangkutan, bayar. Kalau dari Pulau Gaya tu lebih kos pulang balik kalau RM50. Makan lagi, minum lagi, apa semua. So kesian juga lah. So kalau di kampung-kampung lagi teruk lah, jalan raya jangan cerita lah. Jadi tim beberapa CITF, PKM, UMS, Power Drive, pihak BCCE juga bersama-sama lah, banyak membantu lah, UPPM, adun-adun kawasan, bagi kerjasama yang sangat baik. Dan macam saya cakap tadi, lebih capaian atau mencapai sasaran outreach yang digunakan. Jadi faktor geografi sangat memainkan peranan pengurangan pengambilan vaksin di Sabah. Yang anti vaksin ni kalau boleh kita minta tolonglah, kalau boleh datanglah untuk vaksin sama-sama kita sekali. Sebab kalau kita tidak vaksin, kita lagi susah. So kita ada keluarga yang boleh menyumbang bilang orang penyakit yang berbahaya ni. Covid ni memang berbahaya. Sebab kita ada, kalau ada keluarga kita lain tidak vaksin, kita vaksin, dia tidak vaksin, sama juga cerita. Sebab dia boleh menyumbang juga kepada anak-anak orang. Jadi kalau boleh turunlah semua pergi vaksin ni. Janganlah ada yang tinggal kalau boleh. Sebab sekarang pun kita pergi kesihatan, pergi hospital kerajaan, pergi mana-mana pun kita mesti ada vaksin baru boleh masuk. Jadi kalau boleh turunlah semua, janganlah takut. Apa juga ditakut bilang orang mati. Mati ini takdir Tuhan. Sebenarnya kalau kita takut mati pun kita akan mati. Jadi kalau boleh turunlah vaksin. So kalau kita tengok peratusan yang mati ini pun orang yang berisiko tinggi, yang orang ada penyakit kronik, orang lain pun vaksin tiada juga apa-apa. Jadi kalau boleh tolonglah untuk jaga kesihatan semua penduduk. Bilang orang kita jaga kita jaga semua. Jadi kalau boleh turunlah tampil ke hadapan vaksin ini, jangan takut. So kita ni pun sudah vaksin tiada juga apa-apa.